Assalamualaikum guys. Hari ini kita ada trik lagi yang kita nak ajar. So, hari ini saya akan ajar how to franchise tails light. First, franchise tails light ni dia macam nak masuk franchise tails light. So, franchise tails light ni dia ada dua out lah. Dia ada yang out biasa dan dia ada out fakey. So mostly yang senang ialah out fakey, sebab bila korang masuk franchise tails light dia macam franchise wanking. So bila kau masuk, kau slide, dia akan automatic selalu tertarik ke franchise wanking. So dia akan automatic out fakey, sebab bila badan kau pusing, dia akan pusing terus ke 180. Okay, so franchise tails light ni dia tak senang sangat. So dia akan makan sedikit masa. So kita try sampai boleh. Okay, so benda yang pertama korang kena tahu ialah position kaki korang. So macam aku regular. So kaki aku ialah satu dekat sini, dan satu lagi aku akan letak belakang sini. Dia tak macam Oli, sebab Oli aku akan letak depan, tapi ni aku akan letak belakang sedikit. Next, korang kena tahu ialah korang punya shoulder ataupun bahu. So bahu korang dengan pinggang korang kena sama. So once korang bawa bahu, dia akan bawa pinggang. So bahu ni main peranan yang penting untuk korang masuk franchise tails light. So next, cara-cara korang nak masuk ataupun angle korang approach box ataupun obstacle. So korang kena pastikan korang ambil angle sedikit supaya korang box tu dia lepas daripada ketinggian box dan masuk. Okay, so once korang dah masuk atas box, korang dah pijak. So pastikan korang beratkan kaki belakang, korang bend sedikit kaki depan ni, korang belakang sikit supaya korang boleh tahan tails light ni supaya dia tak jatuh. So dia ada dua out. So bila once korang dah masuk, pendek atau hujung. So kalau korang grind panjang, senang untuk korang out biasa. Tapi mostly baru belajar korang akan masuk hujung. So bila korang masuk hujung, dia akan automatic pergi ke fakey. Tapi kalau korang nak out biasa, korang kena tarik balik korang punya bahu. So kalau korang nak out fakey, korang layan je lah dan tarik ke fakey. Franchise tails light dia susah sikit, tapi korang jangan give up, korang try. Sebab once korang dah dapat, nanti baru korang tahu nikmat franchise tails light. Lagi panjang, lagi nyom orang kata. Okay guys, so itu sajalah cara-cara nak buat franchise tails light. Okay, jangan give up, selamat mencuba dan terima kasih kerana menonton. Ciao.